So ini dia Shopping, kedai online buatan anak tempatan. Actually dia adalah platform untuk anda anda adakan kedai online anda sendiri ya. So ini dia punya URL kalau anda nak daftar. Okay, itu dia shopping.my/daftar. Okay, okay, then anda akan nampak interface macam ni lah. So ada username, ada tajuk kedai anda, kemudian kita ada email. Okay, tu dia. Okay, so jom kita, saya nak tunjukkan cara nak daftar. Okay, ni contoh dia. So username ni contoh satu dia, jom tak tahu ya. Sebab username ni akan jadi nama kedai kita lah. Mungkin tajuk kedai tu mungkin kita nak tulis. Okay, saya buka kat sini lah. Saya ambil daripada Takpua ni. Saya nak ambil ni. Okay, product stories lah. Okay, okay, so ada product stories Takpua. Okay, Malaysia. And then email address. Okay, dia jumpa@gmail.com. Okay, so then kita pergi ke seterusnya. Kita tengok apa interface dia seterusnya. So dia akan minta butiran-butiran ni lah. Okay, tu dia. Okay, okay, so bila kita dah isi butiran tu, dia akan pergi ke interface yang ni lah. Ni dia tulis, thanks for contacting us, we get in touch with you shortly. Okay, so mungkin lepas ni kita boleh check kita punya email. Okay, sekarang saya dah buka email saya dan ada emailnya. Saya dah buka pun actually. So dekat sini dia akan bagi ni lah, username dan temporary password. So anda akan boleh login dekat sini. Bila kita login, kita akan masuk dekat macam ni lah, interface macam ni. Kita isikan password dan nanti dia akan masuk pada dashboard yang lebih kurang jadi macam ni. Okay, so ini dashboard dia. Dan dekat dashboard ni, pergi klik dekat bahagian sini ya. Users ni, your profile, untuk tukar kita punya password lah. So site ni semua pun saya dah isi. Tinggal nak submit je. Okay, so kita update kita punya profile. Okay, so dia dah siap tukar lah. Jadi kita boleh buka kita punya e-kedai. Ya, dashboard ke, okay, dashboard. Okay, atau mungkin kita boleh buka new post. Okay, untuk mungkin nak tulis apa-apa semua kat sini. Nak boleh lah explore apa-apa semua dekat sini. Semua ada banyak lah, macam-macam ada. Okay, kita try buka kat sini, new post ni. Macam mana? Okay, so ni dia, new post. Mungkin nak boleh try jual. Kita try garlic pepper. Okay, okay, add media. Okay, select file. Tengok ke bagian Tupperware ni, ada tak gambar garlic pepper? Garlic pepper, garlic pepper. Ni ada, so kita ada Tupperware garlic pepper. Kita masuk. Okay, so tu dia, laju juga. Okay, so garlic pepper ni, tengok lagi tak pernah tulis. Okay, tak ada apa-apa lah agaknya rasanya. So itu dia. Okay, kita akan tulis RM RM65. Okay, right, publish. Jadi macam mana? Okay, itu dia. So dah dapat dah, ini dia kita punya link. So anda boleh explore lagi shopping ni, buka blog saya ataupun terus je masuk seperti alamat yang tertera lah. Okay, see you again, bye.